Bola dengan dalam kiraan 1, 2, 3. Majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara SME Bank dan Yapim akan memastikan rakyat yang terkesan dibantu dengan pelbagai bantuan yang sewajarnya, terutama kepada golongan asnaf, bahawa program Israf 2.0 membabitkan 79 peserta yang dipilih yang akan menerima bantuan perniagaan RM10,000 setiap orang daripada SME Bank. Di samping latihan serta khidmat rundingan yang disediakan oleh pihak Yapim.